Oh. Tok. Strike, bro. Wah. Gapak. Mantap. Aduh, ini kok ubul-ubulan yang ini iwak ya, Pak. Udah nang ini kok. Mandek. Nah, belum. Oh, wani lah, Mas, ora kena. Wah. Capek, bro. Ih. Mantap. Hebat, bro. Eh? Aduh, sorry, guys. Ubar aja dan wih. Wah, kepet lagi, bro. Apa ini ubar? Jos. Wes semangin angin. Wih. Oh, nila, bro. Nila, nila. Masih strike kepek. Masih strike kepek. Toh? Lumayan. Kepek, bro. Mayan. Bang, eh. Oh, masih strike nih lah. Nih toh, iwak endi? Oh, strike kepek, bro. Kepek.
strike bro. Wih. Kepek bro, gedem. Strike lagi bro, kepek.